Okay. So pertama sekali, klik button hijau, kemudian pilih engagement. Kalau apa-apa berkaitan untuk tarik followers, kita pilih engagement. Placement lain tak ada, objektif lain tak ada. Kemudian klik continue, then pilih manual engagement campaign. Kemudian klik saja continue. Selepas itu pilih dekat atas ni, bila kita buat, kita isi dekat atas ni, bila kita buat, nak lengkap tarikh pun boleh, 26 Mei. Then buatlah like ads ke ataupun fans ads ke, mana-mana boleh. Follower ads ke, janji kita faham. Kita run iklan ini untuk tarik follower. Dan of course lah, tarik follower ni dia taklah terus boleh bawa sale. So sebab itulah kita nak tarik follower dulu, next baru boleh bawa sale. Selepas selesai kita ubah nama, kita boleh klik button next. So dekat bahagian conversion location ini, kita pilih Facebook page. Okay, Facebook page. Kemudian Facebook page ni pilihlah kita punya page. Then daily budget kita, okay, daily budget kita ikutlah kita punya budget, RM15 ke berapa ke. Dan seterusnya untuk audience control, kalau macam saya target Malaysia, saya just tukar language. Tapi kalau kita nak potential followers itu akan beli, kita target specific sedikit. Cuma kita kena, saya nak bagi tahu, kalau kita target specific, biasanya costnya akan mahal sedikit. Instead of kita target Malaysia. Untuk language, kita pilih Malay and English macam biasa. Dan seterusnya, placement. Okay, placement, kenapa saya suruh biar? Sebab dia memang dah ada button, tinggal klik button tu untuk follower saja. Tetapi andai kata kita run, follower tu dah buat macam-macam cara. Maksud saya, daripada specific location, kita pilih Malaysia. Malaysia pun mahal. So kita boleh cuba untuk placement ni, kita specific kepada newsfeed saja. Tapi pada permulaan, pakai saja penuh. Dan seterusnya kita klik button next. Okay, di sini kita tak macam sebelum ni, kita publish post dulu. Ni tak, kita kena tulis, terus tulis kat sini. Dan libatkan credibility sebab dia senang naik. Dan gambar credibility tu mesti ada. Gambar artis ke, gambar influencer ke, gambar siapa-siapalah eh. Dan kalau boleh mention lah nama artis tu ke. Contohlah artis Datuk Red dah try Pak Mat Western. Dan paling best, dia apa, recommend area KL, boleh kami hantar sampai depan rumah. Contohlah, contoh. Dan hujung dia mesti sila like page sekarang ataupun like page ini. Jom like page. Klik like page ataupun follow. Kalau button ni keluar follow, follow lah. Kemudian kita tambah gambar yang relevan. Kita tambahlah image. Kita pilihlah gambar yang kena. Contohlah gambarnya ini. So saya kliklah done. Contoh. Then selepas selesai, terus saja publish. Selepas publish, jangan buat satu saja, buatlah beberapa untuk kita test mana yang perform. So macam mana nak test? Kita klik saja tiga titik ni, kemudian kita klik quick duplicate. So klik quick duplicate ni, macam biasa kita tukar gambar. Kita boleh change media, tukar gambar lain. Contoh gambar Bel dengan Sri pula ke. Nampak ni artis Bel Ngasri.
yang famous-famous pun, yang famous pun recommend Pak Mat Western. Contoh eh. Dah recommend kambing perap Pak Mat Western. Dan berita baik, LKL kami cover, contoh. Dan letak sila like page sekarang. Selepas selesai, publish. Kalau kita nak test beberapa teks, kita boleh tambah add text option. Kemudian kita klik button publish. Macam tu. Selepas beberapa hari kita run, kita nak tengok data. Macam mana nak tengok data? Kita pangkas saja. Boleh tengok dekat bahagian ads kalau kita buat banyak ads. Kalau kita tengok dekat campaign, dia akan baca data untuk kedua-dua ads. So dia akan tunjuklah berapa cost per result, berapa kita spend. Kemudian kalau kita nak tengok spesifik, kita masuk dalam ni, pergi asset, masuk lagi, pergi dekat bahagian ads. So kita akan baca data untuk dua ads yang berbeza. So kita tengok cost per result ni dapat tak 15 sen ke bawah. Boleh eh? Jangan satu page like 50 sen. 50 sen dah mahal sangat. Kalau boleh 15 sen. 16 sen, 17 sen tu boleh diterima lagi. Okay, boleh?